Bawah tu ada swimming pool. Huh?
Tahu lah apa nak dia apa. Hotel ni serem bagi ni. I think so. Thank you.
Alina nak jagung manis? Hmm. Eh, tak ada tinggal apa-apa tadi kan? So, my drink. Kenapa? Ni, kasut lainnya. Okay. Tengok kasut. Dah ada. Tarik pegang ni. Let's go. Betul lah. Macam ni mati lah. Mana? Macam ni mati. Ada tak lama? Penakut semua. Takut lah. Takut dia makan saya punya ni. Macam ni pink. Saya takut dia macam ni pink. Ha? Pink. Pink? Tak, pink. Pink tu dong. Pink tu dong sana. Okey je. Ha, saya takut dia makan. Sebab kan dia makan mamaunya. Ha. Kakak dah tak sabar dah nak pergi Japanese tea. French Team Resort. Kopi Tani.